Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kesimpulannya, ahlu sunnah wal jamaah ialah siapa saja yang mengikuti sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya, sama ada jumlah mereka itu banyak ataupun sedikit, tergantung kepada keadaan umat, walaupun mereka berada di tempat yang berbeza dan pada zaman yang berlainan. Atas sebab inilah maka Abdullah bin Mas'ud salah seorang sahabat Nabi pernah berkata Al jama'atu Al jama'atu Al jama'atu -jama ma, ma wa faqal haqqa Wa in kunta wahda, wa in kunta wahda. Al jama'ah ialah Apa yang menepati kebenaran Walaupun engkau sendirian Dapat faham maksudnya Oleh sebab itu andai kata kita adalah satu grup yang mau ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mana-mana negeri. Grup kita umpamanya hanya lima orang. Tak apa. Jangan kali lima orang, satu orang pun bila apa yang dia ikatkan dan amalkan bersesuaian dengan kehendak Nabi dan kehendak sahabat, dialah ahlu sunnah wal jamaah walaupun satu orang. Dia yang akan selamat. Ingat hadirin dan hadirat, majoriti bukan ukuran kebenaran. Tolong ikuti ayat 116 dari surat Al-An'am. Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Makna ayat? wa in tuti aktsarama fil ardi jika kamu patuh jika kamu ikut kebanyakan manusia di atas muka bumi apa jadi yudilluka 'an sabilillah niscaya mereka akan menyesatkanmu dari jalan Allah bila majoriti yang jadi ukuran sesat Ustaz selalu gunakan istilah begini <coughs> untuk lebih jelas keyakinan dan amalan majoriti biasanya betul biasanya betul tapi sampai membuat konklusi kesimpulan setiap amal majority adalah betul itu tidak betul biasanya amalan majority adalah betul tapi sampai berkesimpulan setiap amalan majority mesti betul itu tidak betul dapat faham maksud saya kadang-kadang majority tak betul juga betul tak? Ustaz tak nafikan biasanya majority biasanya betul tapi sampai berkesimpulan setiap majoriti mesti betul itu tak betul 50 tahun yang lalu jadi amalan ke morib Tanjung Bidara Teluk Kemang mandi Safar Rabu terakhir bulan Safar hatta imam-imam Bilal pun sampai tak ada yang azan sampai semuanya ke tepi pantai mandi Safar tapi setelah mendapat pendedahan-pendedahan bahawa tahu bahawa itu tak betul betul tak akhirnya ramai meninggalkannya Betul tak? Majoriti bukan ukuran Itu sebabnya Al-Jama'ah iaitu grup Iaitu mana-mana yang bersesuaian dengan kebenaran Walaupun ia disokong oleh segelintir sahaja nah, ha, Kita kena ingat itu Apalagi kita bila kita padankan dengan ayat 17-18 Az-Zumar Sangat menarik Tolong ikuti فبشر عباد فبشر عباد الذين يستمعون القول الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ويتبعون أحسنه أحسن أولئك الذين أولئك الذين هدى Humullah, wa ulai kahum, ulul albab. Perjumpahan ayat. Sampaikan, Hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku. Allah suruh Nabi Muhammad menyampaikan berita apa? Gembira. Pabashir ibad. Hanya saja hamba yang macam mana Ada dua syarat Hamba-hamba aku yang suka mendengar perkataan Perkataan di sini Maksudnya wahyu Ada juga yang mengartikan perkataan di sini Ilmu ceramah, Penjelasan Nasihat Semua Boleh Tapi yang paling tinggi Mendengar itu hamba-hamba yang mendengar wahyu. Wahyu terbagi dua. Bila lafaz dan maknanya 100% dari Allah, namanya Quran. Bila makna dari Allah, nabi dibenarkan menyusun dengan bahasa sendiri, namanya hadis nabi. Betul tak? Banyak dengar Quran, banyak dengar hadis. Banyak dengar ceramah, banyak dengar penjelasan tafsir, syarahan. Satu Fayattabi'una ahsana Lalu dia ikut apa yang dia dengar Mana yang lebih baik Bukan maknanya semua yang dia dengar Dia kena ikut Dia mesti pilih mana yang dia dengar itu Yang paling baik Hadirin dan hadirat Menentukan sesuatu yang kita dengar itu baik dan benar Berdasarkan siapa yang bercakap ke atau berdasarkan kekuatan dalil? Dalil. Dalil. Dalil, Bukan siapa yang cakap. Betul tak? Dalil. Dia ada bawa argumen tak? Hujah tak? Quran tentu saja dalam bab agama, akidah, syariat dan lain-lain mesti rujukan utamanya Quran dan sunnah. Betul tak? Ada dalil tak? Nah, bila dua sifat ini ada pada hamba tersebut suka mendengar, tak kira siapa yang ceramah dia dengar Tapi untuk dia ikut Dia pilih mana yang paling kuat dalilnya Nah apa janji Allah Ulaika allazina hadahumullah Mereka lah orang yang telah mendapat hidayah Allah Dan mereka lah orang-orang yang berfikiran waras boleh tak kita simpulkan dari ayat itu Ingin dapat hidayah Mesti banyak mendengar Yang kedua Mesti pilih untuk diamalkan Mana yang paling kuat dalilnya Betul tak? Hanya begitu cara untuk dapat hidayah <tuh> Barangkali sebelum ini Hadirin dan hadirat ada dengar juga Pembahasan tentang ini Agak berbeza sedikit pada malam ini Jangan tengok siapa yang bercakap Tengok ada dalil atau tidak Betul tak? Apalagi masalah akidah Dia bukan boleh main-main dengan akal Betul tak? Dia mesti Pasti Ada dalil Ada ujah